daripada jawatan kuasa nikah demi syari sedikit perak ni, ingin berbual sedikit Ustaz lah berkaitan dengan majlis ni yang mana Ustaz baru menerima menantu dalam majlis ni. Jadi apa perasaan Ustaz? Alhamdulillah telah ada majlis ni perlu diteruskan lah kerana dapat bantu daripada yang baru-baru muda-muda ni untuk memulakan kehidupan mereka tanpa membuat pinjaman yang banyak lah insyaAllah. Dan hari ni terdapat majlis ni cukup meriah lah. Mungkin ada sponsor luar ke? Moga-moga diteruskan. Kalau setahun tu sekali, boleh tambah kot 2-3 kali InsyaAllah. Okey, apa nasihat kepada pasangan-pasangan di luar sana dan juga kepada ibu bapa mereka yang mungkin masih lagi ada sedikit keraguan terhadap majlis nikah Jami Syar'i? Apa nasihat Ustaz? Untuk pasangan-pasangan baru, saya rasa rebutlah peluang ini kerana peluang ini tukar dapatlah ke teman-teman lain. Dan untuk ibu bapa yakinlah program ini sangat membantu anak-anak yang baru memulakan kehidupan yang baru. Allah Allah. Okey, terima kasih atas sediakan saya. Assalamualaikum. Salam sejahtera.